Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini 5 Februari 2019, hari Selasa, hari pertama Tahun Baru Cina. Saya berada di Kuantan bersama keluarga. Hari ini, malam ini kami nak main bowling, berkumpul dan main bowling bersama di Premium Lanes. Ramai dah yang dah sampai. Kami sedang berkumpul. Kita berkumpul sekejap. Tunggu semua dah sampai baru start. Okay, ramai dah sampai. Kita nak start dah. Dah start. Mana pakai bola sendiri, satu point je macam aku. Ada biasa. Kita simpan dulu, kita simpan dulu.
Ayah saya main bowling juga malam ni. Okay lah, tak ada spare tapi Ucap selamat pengantin baru Kak Anung. Dah play tu? Action dah ke? Dah, mula. Halo, kami dan pengantin baru. Asal kau yang awak sangat, kita orang kena. Kita sebanyak kenapa awak? Awak tekankan nak cucu. Game pertama dah habis. Sekarang dah start game kedua, dah halfway. Saya bagi isteri saya main bagi pihak saya. $70 poin je, alamak. Okey. baru Anwar. Kita bahagia. Okey. Kak Liza, jatuhan pin malam ni nampaknya di bawah tahap sebenar ni, prestasi sebenar. Kenapa agaknya? Alasan ni. Ya, jatuhan pin awak malam ni di bawah tahap sebenar So, apa sebab ni? Punca. Sebab lane ni. Sebab lane. Lane ni sangat. Lane punca. Ni nak bola. Mana ada lane saya? Dari Kimi. Tak ramai 100.
Nampak sengit sikit baby. Lane ni sengit sikit. Lain menari. Saya nak menemu ramah bergu harapan dulu. Kenapa ni? Apa jatuh hampir di bawah prestasi sebenar ni, kenapa ni? Kita bagi pelapis saya main supaya dapat orang hilang balik. Kita pelapis-pelapis aku cara. Okey? Mesti saya baling. Kena puji, kena puji. Bagus tu, bagus. Bagus. Okey, banyak semuanya. Yang akan tutup insya-Allah kita lakukan di perjumpaan setiap tahun. So, insya-Allah ini kita untuk kumpul lagi di masa akan datang. Tapi yang free kita diberi. Okey, selamat jumpa lagi. Alhamdulillah bowling dah berakhir tadi. Jadi pemenang dia pada malam ini Ayin. Ayin, berapa tadi total? Berapa? 425. Ya, lebih kurang. Dia meraihkan kemenangan dengan Maggi goreng ni.
Kita lepak mamak dulu lepas main. Meja-meja saya mari semua. Sampai sana ada. Tak boleh sambung lah, pendek. Dah panjang sangat dah meja kan. Itulah insya-Allah. Apa pun tanya dekat ni, saya nak pergi kacau penganjur kita. Penganjur sedap makan malam ni. Terima kasih anjur majlis ni. Biar dia makan dulu kita. Daripada KL dia datang. Rushing balik ke Kuantan sampai pengam-ngam. Anak-Cucu-Cicit Md Shah punya pasal. Kita balik. Esok nak pergi genting pula ni. Jom. Jalan merata dia. Terima kasih banyak. Seronok lah. Memang ini saja lah. Dapat kumpul. Bukannya selalu dapat kumpul. InsyaAllah akan jadi acara tahunan. InsyaAllah. Alright, insyaAllah. So, kita nak sambung makan. Nak sambung minum, nak sambung order. Tambah-tambah order semua. Ada karikan? Karikan? Karikan ada. Cantik. Kita makan dulu. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.